bagi meningkatkan tahap kemandirian pengeluaran ataupun SSL, di samping menggalakkan penggunaan teknologi dalam sektor pertanian, inisiatif berikut akan dilaksanakan. Pertama, skim pembiayaan AgroFood BNM pada kadar 3.5% untuk pengusaha agro makanan meningkatkan produktiviti pengeluaran disediakan dana RM1 bilion. Kedua, program pelaburan AgroVest oleh AgroBank, antaranya bagi menyediakan dana permulaan kepada syarikat pemula pertanian berteknologi moden dengan dana RM250 juta. Ketiga, pelaburan RM200 juta oleh Khazanah di bawah dana impak dengan fokus untuk meningkatkan pendapatan dan produktiviti pekebun kecil. Keempat, program digital AgTech di bawah MDEC akan diperluas ke 264 pertubuhan peladang kawasan di seluruh negara dengan peruntukan RM20 juta bagi melatih lebih ramai pekebun kecil beradaptasi dengan teknologi digital. Dan kelima, program pembasmian kemiskinan tegar keluarga Malaysia yang dirancang turut memberi fokus kepada galakan tanaman makanan rendah SSL seperti cili, halia dan kobis dalam kalangan isi rumah terpilih.